Yeah, yeah.
So I did it, and I hope you guys will like the song. Mentina, about Louis Sam Bolton, we just only one voice. Okoba yalu fa inolais ku wak dana wena buk dog pin right back. Kena kongo bay. Wena buk yal dog pin. Go win game jen. Aye. Dor yag. Kone by me. Ubate dor mata o. Yeah.
Sambo, kung wala ng words, lakin you will get it soon. Kaya, so, kaya ibaluin. Tira na sa akin. Kaya ibaluin. Pentok, kupenero. Yaw. Waga pa ikan. Achin, kwarwag ba, baby? Iyi niya, inbupo miya din. Na, nier gim, nier din. Yang ini loh yang kau win guys kan? Yang biar dah tu kadek lang mana marah dah tu, ura apa tu game kau di? Aku batai nunggu kan? Di bawah mustas. Alang wakang. Di walang cuan dek. Wak di bawah mustas ka? Aye. Eh tu kan? Amar lagi loh. Kau jalanin dead 28. Dead 28 pentuk. Kan iya kan dah. Pen kan? Dead 28. Umanoi, corak. Kita lagi wangi dah. Koni Baris, kita lagi wangi dah. Ayo, kau win guys, cuit. Yeah. Kuye. I hope you guys this year. Kau langwak, kau pernah langwak. Kedua besar kau langwak. Kau akan jual ada agaknya hotel, nara komputer, teo nyerwal tu yang ajak dengar. Lakin why win kerja tu? Why win kerja ni? Nanti ini bubuh miat. Queen bubuh miat, Queen menyen miat elok. Why do niari? Queen buk jal yumbo kalah cup, heh. Tapi jin kedar, kayok tin. Tapi jin keluar kedar, kayok tin amau eli tin. Awin guys. Wagun dan, abang aku dokun. So any emergency, we jin work, so you can text manager. Landit, lejas. Kon landit, kujala DJ Justin. Alaba gua yuk through his YouTube. So. Aku keluar jiko ni jalan lalu itu je. Lari jiko tak gaya juga. Main jiko ni main. Awak mau kiki kanga loi. Aku kah ben loi. Di bawah sah kacih enggak kacih good. Lari jiko. Koni Baris on the beat. Aku dia loi kaka mimbi. So nak kita kuih balar rubah lagi. Pinga mera pay gaya. Baru Koni Baris studio tukar nak BS production. Ibu yuk tu nak ku. Now we down about tell you. Now we down about tell you. Can face him right here at BS production. All the time. Kubo ga chola irom kulu zaman. Lakini wagda na wadui kubo gan kwal doctor. Abengu kwal doctor ga. Da kau kunya.
Thank you.